Eksklusif Korean Aerospace Industries dan rakan tempatan menawarkan pemasangan akhir pesawat FA-50 di Malaysia. Panas, panas, panas. Kepala ini pusing, pusing, pusing. Kepala ini saja je admin cuba menyanyi. Okey, dikabarkan syarikat Korea Aerospace Industry KAI bersama-sama rakan tempatannya Kemalak System menawarkan untuk mewujudkan kemudahan pemasangan akhir final assembly line bagi pesawat FA-50 di Malaysia. Memetik daripada sumber Defence Security Asia, sebagaimana yang kita tahu, syarikat aerospace industry KAI menerusi pesawat pejuang ringannya FA-50 merupakan salah satu pembida untuk program perolehan 18 buah pesawat fighter lead-in trainer Light Combat Aircraft Fleet LCA untuk tentera udara Diraja Malaysia 2DM. Untuk itu, dikatakan KAI telah menjalin kerjasama dengan syarikat tempatan Kemalak System Sendirian Berhad yang juga merupakan rakan perunding bagi syarikat Korea Selatan itu untuk program Industrial Collaborator Partner ICP. Bercakap kepada Defence Security Asia, Ketua Pegawai Kewangan CFO Kemalak System, Major Besara Muhammad Iswandi Muhammad Sharif berkata, program ICP yang ditawarkan oleh KAI sekiranya ia berjaya memenangi tender bagi pesawat fleet LCA-2DM adalah amat menyeluruh dan mampu melonjakkan keupayaan teknologi anak watan dan tempatan. Tawaran oleh KAI itu juga akan mencetuskan kesan berganda, iaitu multiplier effect kepada industri-industri dan syarikat teknologi lain di Malaysia. Malaysia secara keseluruhannya akan menerima kesan yang sangat positif daripada program kerjasama teknologi yang ditawarkan oleh KAI dan rakan teknologi tempatannya Kemalak System. Bagi program ICP itu, di antara tawaran utama daripada KAI sekiranya Malaysia dan 2DM memilihnya sebagai pemenang tender itu adalah untuk mewujudkan final assembly line bagi pesawat FA-50 di Malaysia. Dan buat pertama kalinya, Malaysia akan memiliki kemudahan pemasangan akhir pesawat pejuang. Kemalak System telah mencadangkan kepada KAI untuk mewujudkan kemudahan pemasangan akhir pesawat FA-50 itu di Malaysia. Dan KAI telah bersetuju serta menyertakannya di dalam tawaran mereka kepada Kementerian Pertahanan, kata Muhammad Iswandi. KAI juga dikatakan telah bersetuju untuk melabur di dalam usaha mewujudkan kemudahan pemasangan akhir pesawat FA-50 di Malaysia. Tetapi keputusan akhir terletak di tangan kerajaan. Usaha untuk mewujudkan kemudahan pemasangan pesawat FA-50 di Malaysia adalah sesuatu yang besar. Dan kesan positifnya daripada kewujudan kemudahan itu akan turut dirasai oleh pemain industri-industri lain di Malaysia. Secara keseluruhannya, kewujudan pusat pemasangan pesawat FA-50 di Malaysia akan memberikan kesan yang sangat positif kepada negara. Keseluruhannya dan usaha Malaysia untuk menguasai teknologi tinggi terutamanya di dalam yang terkait dengan penerbangan, kata Muhammad Iswandi. Selain mewujudkan peluang pekerjaan di dalam teknologi tinggi untuk anak-anak tempatan, pusat pemasangan itu juga akan memastikan Malaysia bakal muncul sebagai pemain utama di dalam industri pemasangan pesawat-pesawat pejuang. Beliau juga berkata pihaknya bersama-sama KAI telah pun mengenal pasti beberapa lokasi kemudahan pemasangan pesawat FA-50 dengan Kuantan antara lokasi yang ada di dalam kajian mereka. Kemudahan pesawat FA-50 di Malaysia juga adalah langkah yang paling tepat. Kerana kos di Malaysia adalah lebih rendah berbanding di Korea Selatan. Ianya sekaligus merendahkan lagi kos per unit bagi pesawat pejuang ringan itu dan menjadikannya lebih kompetitif di mata pelanggan. Sebagaimana yang kita dan beberapa negara lain di rantau ini turut menggunakan pesawat FA-50 termasuk Thailand, Filipina dan Indonesia T-50I. Kemudahan pemasangan pesawat FA-50 di Malaysia itu juga boleh memasang pesawat untuk negara-negara lain sekiranya terdapat pesanan untuk memperolehinya. Muhammad Iswandi juga berkata selain pusat pemasangan akhir pesawat FA-50 itu, syarikat KAI juga menawarkan untuk mewujudkan pusat maintenance, refurbishment and overhaul MRO untuk pengguna pesawat itu. Ianya sebagaimana pusat pemasangan akhir FA-50, pusat MRO untuk pesawat itu di Malaysia boleh menjadi pusat penyelenggaraan sehenti untuk pengguna-pengguna pesawat itu di Asia Tenggara dan juga negara-negara lain.
Kewujudan pusat pemasangan akhir FA50 dan MRO bagi pesawat pejuang ringan buatan Kai di Malaysia akan mengukuhkan lagi kedudukan Malaysia sebagai pemain utama di dalam industri penerbangan antarabangsa dan memastikan rakyat tempatan mampu menguasai teknologi tinggi. Ianya satu lagi kerjasama program ICP oleh Kemalak System dan Kai bakal menyaksikan syarikat Korea Selatan itu memindahkan teknologi pembangunan simulator kepada syarikat teknologi tempatan Ikramatik untuk membangunkan full mission simulator untuk pesawat FA50. Memandangkan bilangan pengguna-pengguna pesawat FA50 di seluruh dunia semakin meningkat, maka ia menyediakan peluang juga kepada syarikat tempatan untuk memasarkan full mission simulator pesawat itu kepada pelanggan-pelanggan yang lain. Nampaknya ia adalah tawaran yang sangat menarik kepada Kemalak System daripada Kai. Sementara itu, Muhammad Iswandi juga berkata, syarikat daripada Korea Selatan itu tidak mempunyai masalah untuk memenuhi syarat pembayaran pembelian pesawat yang dilakukan secara counter trade, iaitu sehingga 50% bayaran di dalam bentuk minyak dan kelapa sawit serta produk-produk lain. Beliau berkata ia tidak semestinya di dalam bentuk minyak sawit mata-mata kerana ada 11 elemen produk akhir minyak sawit termasuk oleochemical, biodiesel dan lain-lain yang boleh dipertimbangkan sebagai bentuk counter trade pembayaran. Syarikat Korea Aerospace Industries tiada masalah untuk menerima counter trade bayaran di dalam bentuk minyak kelapa sawit dan produk-produk akhir kelapa sawit, kata beliau dan menambah bahawa pihak mereka juga telah mengadakan pertemuan dan perbincangan dengan Malaysia Palm Oil Board MPOB. Pada pendapat admin, apa yang ditawarkan oleh Kai dan Kemalak System ini adalah amat menarik dan sangat menarik dengan kesan yang amat positif kepada keseluruhan ekosistem teknologi di negara ini. Tetapi apa-apa pun, keputusan akhir masih terletak di tangan kerajaan. Nampaknya signal awal sudah pun nampak seolah-olah FA50 Blok 20 yang bakal ditawarkan. Apa pun syukur Alhamdulillah, semoga semuanya berjalan lancar. Sekiranya anda mempunyai sebarang pendapat ataupun cadangan, sila tinggalkan komen di ruangan yang disediakan di bawah. Dan jangan lupa untuk menekan butang like, share dan subscribe bagi menyokong kemajuan channel kecil anak tempatan ini. Terima kasih kerana menonton dan Assalamualaikum. Salam kita berjumpa lagi insya-Allah.